berhutang itu pertua. Lama-lama seluruh rakyat Malaysia ini berhutang dengan alung, saya nampak. Sebab sudah tidak ada pendapatan, sudah tidak ada sumbara. Tuan Yang Pertua, walaupun kerajaan telah membuat keputusan, tapi rakyat Sabah banyak meminta saya untuk menyuarakan, iaitu diberikan kebenaran untuk mengeluarkan simpanan dalam KWSD melalui iSinar. Sebab rakyat sekarang itu bertua, mereka banyak menderita. Yang penting kerajaan kena analisa lah, mengikut simpanan masing-masing. Kalaupun tidak boleh 10,000, mungkin 5,000. Analisa lah, mengikut simpanan masing-masing. Kalaupun tidak boleh 10,000, mungkin 5,000. Tak perlu dah dibagi habis. Walaupun kita tahu kedudukan ekonomi negara tidak baik, tetapi ini ada juga kepentingannya, ada juga kebetulannya untuk rakyat. Mereka merasakan itu duit mereka dan mereka perlu untuk mengatasi kehidupan harian mereka. Mereka berhutang itu pertua. Lama-lama seluruh rakyat Malaysia ini berhutang dengan alung, saya nampak. Sebab sudah tidak ada pendapatan, sudah tidak ada sumbara. Walaupun kerajaan telah membuat keputusan, tapi rakyat Sabah banyak meminta saya untuk menyuarakan, iaitu diberikan kebenaran untuk mengeluarkan simpanan dalam KWSD melalui iSinar. Analisalah, mengikut simpanan masing-masing. Kalaupun tidak boleh 10,000, mungkin 5,000.